Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam channel Cikgu Pian. Kali ini satu lagi isu yang akan kita perbincangkan iaitu mengenai dengan pentaksiran kemasukan sekolah khusus atau PKSK. Okey. Uh, apa yang dimaksudkan dengan pentaksiran kemasukan sekolah khusus atau PKSK ini ini akan kita perbincangkan secara lanjut pada pertemuan kita kali ini untuk mendapatkan maklumat lengkap saya melayari portal rasmi Kementerian Pendidikan Malaysia berkenaan dengan isu ini ada dua perkara yang akan kita lihat iaitu Tama sekali maklumat umum pentaksiran kemasukan sekolah khusus dan juga fake pentaksiran kemasukan sekolah khusus, yaitu berkaitan dengan soalan-soalan yang dijangka boleh aa, memberi penjelasan tentang kekeliruan ataupun ataupun ketidaktahuan aa, ibu bapa guru dan murid, -murid tentang aa, Taksiran kemasukan sekolah khusus ini. Okey. Sebagai permulaannya, permohonan kemasukan sekolah khusus untuk tingkatan 1 dan tingkatan 4 ini uh, boleh dilakukan pada 7 September, bermula 7 September uh, 2020 sehinggalah 2 Oktober tahun ini. Okey, permohonan secara online. Untuk tingkatan 1, link yang boleh dilayari oleh para pemohon ialah spskt1.moe.gov.my Manakala tingkatan 4, permohonan untuk kemasukan tingkatan 4, spskt4.moe.gov.my Okay, uh, mari kita lihat tentang maklumat umum mengenai pentaksiran kemasukan sekolah khusus ini. Okey, latar belakang uh, susulan pengumuman yang berhormat Menteri Kanan Pendidikan mengenai pembatalan ujian penilaian sekolah rendah (UPSR) dan pentaksiran tingkatan tiga. PT3 pada 15 April yang lepas, KPM telah memperkenalkan satu kaedah baru bagi pemilihan murid untuk kemasukan ke Sekolah Berasrama Penuh, SBP, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama, SMKA, Sekolah Menengah Teknik SMT dan Kolej Vokasional KV, Maktab Tentera Diraja MTD dan Maktab Rendah Sains Mara MRSM. Mesyuarat Pasca Kabinet Kementerian Pendidikan bertarikh 22 Mei tahun ini tahun 2020 telah memutuskan bahawa satu sistem permohonan kemasukan murid ke sekolah khusus dibangunkan secara single entry point. Ini nanti kita akan bincang apa maksud single entry point ini. Yang kedua, satu kaedah pentaksiran standard secara berpusat digunakan untuk kemasukan murid ke tingkatan 1 dan tingkatan 4 di sekolah khusus. Okey, ini ialah format PKS. Okey. Okay, kaedah dia jenis item uh, secara dalam talian. Bahagian a kecerdasan insania, bahagian b kecerdasan intelek dan bahagian c artikulasi penulisan. Untuk kaedah dia bahagian a ini dan bahagian b secara dalam talian online. Kecerdasan insania dan kecerdasan intelek ini dilaksanakan secara online. Manakala bahagian c artikulasi penulisan secara bertulis atau bersemuka. Okey, jenis item. Untuk bahagian A dan bahagian B ini, soalannya adalah objektif aneka pilihan. Manakala bahagian C, berbentuk subjektif ataupun respon terbuka. Okey, cakupan isi kandungan. Bahagian A dan bahagian B ini, bahagian A, EQ, SQ dan SSQ. Manakala bahagian B, IQ, pengetahuan am, penyelesaian masalah. Dan bahagian C, tajuk ditetapkan. Wajaran skor untuk tiga bahagian ini, bahagian A 20%, bahagian B 70% dan bahagian C 10%. Mari kita lihat maklumat tentang sekolah khusus. Okey, berdasarkan kepada jadual ini ada lima sekolah khusus. Okey, dalam takrifan uh, Kementerian Pendidikan ini, yaitu jenis sekolah satu sekolah berasrama penuh, Jumlah sekolah 69. Sekolah yang uh, mix atau bercampur lelaki dan perempuan 57 buah sekolah. Manakala sekolah yang untuk sekolah lelaki uh, 6 buah sekolah, perempuan 6. Tingkatan 1 kapasiti dia 9350 orang pelajar. Manakala tingkatan 4 2450. Sekolah menengah agama jumlah sekolah 60 lelaki dan perempuan 54 sekolah agama lelaki 2 manakala sekolah agama perempuan 4 kapasiti untuk tingkatan 1 9014 dan manakala untuk tingkatan 4 3550 sekolah menengah teknik jumlah sekolah 9 lelaki dan perempuan 9 Okay, bagi sekolah teknik lelaki tidak ada dan juga begitu juga uh, dan juga uh, sekolah menengah teknik perempuan juga tidak ada. Okay, kapasiti hanya tingkatan 4 2850 orang. Kolej vokasional 87 buah sekolah yang melibatkan sekolah jenis bercampur lelaki dan perempuan dan tidak ada sekolah untuk vokasional untuk lelaki dan perempuan. Kapasiti untuk tingkatan 4 17189. Maktab Tentera Diraja MTD satu buah sekolah iaitu melibatkan sekolah lelaki sahaja. Okey, kapasiti untuk tingkatan 4 ialah 250 orang. Tarik-tarik penting yang perlu diketahui oleh ibu bapa, murid dan guru tentang uh, PKSK ini ialah uh, pemohonan dalam talian tingkatan 1 dibuka pada 7 September sehingga 2 Oktober. Sama dengan tingkatan 4. Tarik yang sama juga dibuka untuk permohonan kemasukan tingkatan 4. Simakan pusat PKSK ini ialah bermula pada 7 September. Uh, sorry, 7 hari bulan Oktober, 7 hingga 23 Oktober 2020. Manakala untuk tingkatan 4, itu tingkatan 1 tadi, tingkatan 4, 12 Oktober sehingga 6 November. Pelaksanaan a uh, PKSK ini untuk tingkatan 1 12 hari bulan sehingga 23 hari bulan Oktober. Okey. Manakala tingkatan 4 bermula pada 26 Oktober sehingga 6 November. Okey. Keputusan tawaran untuk tingkatan 1 hanya akan dikeluarkan pada 15 hari bulan Januari tahun 2021 tahun depan. Manakala untuk tingkatan 4 akan dikeluarkan pada 5 hari bulan Februari tahun 2021 dan pendaftaran di sekolah-sekolah khusus ini untuk tingkatan 1 bermula pada 16 Februari tahun 2021 dan tingkatan 4 pada 23 Februari 2021. Manakala uh, rayuan boleh dikemukakan bagi kemasukan tingkatan 1, rayuan boleh dikemukakan pada 15 sehingga 29 Januari dan bagi tingkatan 4 5 hingga 19 Februari. Okey. Ini ala uh, pemohonan kemasukan seperti yang saya katakan tadi. Ini adalah link ataupun pautan Okey. Ya. okay? Uh, dan ini fasa uh, secara grafika ha? fasa proses pengambilan pertama pemohonan peringkat pertama tingkatan satu uh, pada tarik yang saya uh, bagi tahu tadi. Okey pada link ataupun pautan yang disediakan. Kemudian di peringkat kedua simakan pada 7 hingga 21 Oktober untuk tingkatan 1 dan 12 hingga 23 Oktober uh, 2020 untuk tingkatan a uh, tingkatan 4 12 Oktober hingga 6 November okey untuk simakan pusat PKSP peperiksaan uh, pentaksiran ini. Okey, peringkat ketiga pemilihan bergantung kepada agensi berkaitan dan keempat pada 15 Januari itu tingkatan 1 dan 5 Februari 2021 untuk tingkatan 4 akan uh, menerima surat tawaran, keputusan tawaran dan kemudian jika gagal memasuki sekolah khusus ini rayuan dibuka pada untuk tingkatan 1 15 hingga 29 Januari dan juga tingkatan 4 pada 5 hingga 19 Februari. Okey persediaan untuk membuat permohonan uh, secara grafik yang ini okey uh, slip menduduki PKSP ini di pautan yang disediakan tu boleh cetak semak dan cetak okey pusat uh, bawa bersama my uh, masa waktu menduduki ini keperluan yang perlu dibawa ialah bawa bersama my kit atau my card slip menduduki PKSK dan juga alat tulis Kemudian dari segi pakaian disarankan berpakaian seragam sekolah lengkap sepanjang pentaksiran itu PKSK itu. Dan juga dari segi kesihatan pastikan sihat, tidak bergejala, memakai pelitup muka dan mengamalkan penjarakan fizikal. Ini adalah jadual sisi pentaksiran. Sisi yang pertama 7.30 hingga 8 pagi pendaftaran calon. Okey, 8 hingga 8.45 bahagian C artikulasi penulisan, 9 hingga 10 pagi bahagian A dan bahagian B. Sisi kedua, 9.45, 10.15, ini yang sisi pertama tadi, ini sisi kedua. Okey, pendaftaran calon, kemudian 10.30 hingga 11.15 bahagian C artikulasi dan juga uh, pada 11.30 hingga jam 1 petang untuk bahagian A dan bahagian B. Kemudian sisi yang ketiga, satu setengah bermula sehingga jam 2, pendaftaran calon. Jam 2 dan 2.45 petang, bahagian artikulasi, bahagian C. Tiga hingga empat setengah petang, bahagian A dan bahagian B. Okay. Mari kita lihat soalan-soalan atau fik tentang pensaksiran ini. Seperti yang ada dalam portal rasmi Kementerian Pendidikan Malaysia. Okay. Di sini ada 26 soalan. 28 maafkan saya 28 soalan yang boleh merungkai ataupun uh, menjernihkan kekeliruan uh, para ibu bapa guru dan murid tentang pentaksiran kemasukan sekolah khusus ini. Okey, kita lihat soalan yang pertama. Apakah yang dimaksudkan dengan pentaksiran kemasukan sekolah khusus? KPKSK okay, adalah satu kaedah pentaksiran standard secara berpusat bagi kemasukan murid ke tingkatan 1 dan tingkatan 4 ke sekolah khusus bagi tahun 2021 secara dalam talian yang menggunakan kaedah single entry point. Apakah yang dimaksudkan dengan sekolah khusus? Sekolah khusus adalah terdiri daripada sekolah berasrama penuh SBP, sekolah menengah kebangsaan agama SMKA, sekolah menengah teknik SMT, kolej vokasional KV dan maktab tentera diraja MTD. Apa yang dimaksudkan dengan single entry point? Okay. Single entry point bermaksud satu sistem permohonan yang menggunakan platform berpusat secara dalam talian bagi kemasukan ke sekolah khusus menggunakan padanan aplikasi pangkalan data murid atau IPDM. Bagaimanakah untuk saya mengetahui saya layak memohon dan menduduki PKSK? Semua murid yang didaftarkan dalam aplikasi pangkalan data murid Kementerian Pendidikan Malaysia layak untuk memohon dan menduduki PKSK. APDM ialah satu sistem aplikasi pangkalan data murid secara online untuk menyimpan secara maklumat segala maklumat berkenaan murid. Soalan yang kelima, adakah PKSK menggantikan ujian penilaian sekolah rendah UPSR dan PT3? Tidak. PKSK tidak menggantikan ujian penilaian sekolah rendah atau penilaian tingkatan 3. Ia hanya merupakan satu kaedah untuk menilai penguasaan murid secara menyeluruh dan tidak hanya memberi tumpuan kepada prestasi akademik semata-mata. Apakah komponen PKSK dan bagaimana ianya dibahagikan? Ada tiga komponen bahagian A kecerdasan insania yang melibatkan EQ, SQ dan SSQ 20% wajarannya. Bahagian B kecerdasan intelek, IQ, pengetahuan am dan penyelesaian masalah 70% wajaran markah atau skor. Bahagian C artikulasi penulisan dan skornya ialah 10%. Bagaimana PKSK dilaksanakan? PKSK akan dilaksanakan dalam 3 sisi Setiap sisi terbagi kepada 2 fasa Dalam fasa 1 calon dikendaki menjawab bagian C Iaitu penulisan AC sekurang-kurangnya 100 patah perkataan bagi tingkatan 1 Dan 250 patah perkataan bagi tingkatan 4 Berdasarkan tajuk yang diberi dalam masa 45 minit Seterusnya dalam masa 2 dalam fasa 2, calon perlu menjawab soalan bahagian A dan bahagian B secara dalam talian dalam masa 90 minit bagi tindak tingkatan 1 dan tingkatan 4 calon hanya perlu menduduki satu sisi PKSK sahaja mengikut tarik tempat dan masa yang telah ditetapkan bagaimana cara untuk mengakses sistem permohonan PKSK pemohon hanya perlu memasukkan nombor MyCard my sendiri beserta nombor MyCard penjaga utama untuk mengakses sistem apa yang dimaksudkan dengan penjaga utama penjaga utama ialah penjaga yang didaftarkan dalam sistem aplikasi pangkalan data murid atau IPDM Apakah laman sesawang untuk mengakses sistem permohonan PKSK ini? Pemohon boleh mengakses sistem permohonan PKSK di pautan yang disediakan. Rujuk uh, pentaksiran kemasukan uh, sekolah khusus yang telah diberikan oleh KPM. Okey. Bagi tingkatan 1 dan juga tingkatan 4 Sekiranya maklumat peribadi yang dipaparkan dalam sistem berbeza daripada maklumat asal Apakah tindakan yang perlu saya lakukan? Pemohon perlu merujuk kepada pihak sekolah bagi mengemaskini maklumat diri dalam APDM melalui sekolah masing-masing. Selain daripada pemohonan secara dalam talian, adakah pemohon juga boleh membuat pemohonan secara offline atau secara manual? Jawapannya tidak. Pemohon hanya boleh memohon secara dalam talian atau online. Soalan yang ke-13, adakah murid yang memohon secara dalam talian tetapi tidak menduduki PKSK masih berpeluang untuk ditawarkan ke sekolah khusus? Jawapannya, murid yang telah membuat permohonan secara dalam talian tetapi tidak menduduki PKSK tidak akan dipertimbangkan untuk kemasukan ke mana-mana sekolah khusus. Soalan yang ke-14, adakah murid masih boleh memohon selepas tarikh tutup permohonan? Jawapannya, tidak. Permohonan hanya diambil kira dalam tempoh waktu permohonan yang telah ditetapkan sahaja. Bagaimana dan bilakah simakan status kelayakan untuk menduduki PKSK boleh dilakukan? Semua murid yang telah membuat permohonan boleh membuat membuat simakan pusat untuk menduduki PKSK di laman sesawang Kementerian Pendidikan Malaysia pada 7 hingga 23 Oktober 2021 bagi tingkatan 1 dan 12 hingga 6 November 12 Oktober hingga 6 November bagi tingkatan 4. Di manakah dan bilakah PSK akan dijalankan? PKSK akan dijalankan secara serentak di semua pusat yang telah ditetapkan di seluruh negara pada 12 hingga 23 Oktober bagi tingkatan 1 dan 26 Oktober hingga 6 November 2020 bagi tingkatan 4. Bilakah keputusan PKSK akan diumumkan? Keputusan PKSK tidak akan diumumkan. Setelah menduduki PKSK, bilakah saya boleh membuat simakan status permohonan? Keputusan permohonan kemasukan ke sekolah khusus bagi tingkatan 1 akan diumumkan pada 15 Januari di pautan yang disediakan. Rujuk, ha? Huh? rujuk di portal kementerian manakala bagi tingkatan 4 pada 5 Februari 2021 juga di pautan yang disediakan dalam portal kementerian pendidikan Malaysia sekiranya pemohon tidak ditawarkan di mana-mana sekolah khusus apakah yang perlu dilakukan calon tingkatan 1 yang tidak ditawarkan ke mana-mana sekolah khusus boleh membuat rayuan seperti yang dinyatakan pada pautan pada portal resmi Kementerian Pendidikan Malaysia bermula 15 hingga 27 Januari 2021 dan menyemak keputusan rayuan di pautan yang sama. Manakala bagi calon tingkatan 4 juga uh, disarankan untuk membuat rayuan di atas talian bermula 5 hingga 9 Februari dan menyemak keputusan rayuan di pautan yang sama. Benarkah seseorang calon hanya ditawarkan satu tempat sahaja di mana-mana sekolah khusus? Benar. Hanya satu tempat sahaja akan ditawarkan bagi setiap calon. Bolehkah soalan 21, ha? bolehkah PKSK dilaksanakan di rumah masing-masing? Tidak boleh. PKSK hanya boleh dilaksanakan di pusat-pusat PKSK yang telah ditetapkan. Soalan 22, bolehkah calon menukar pusat PKSK sekiranya pusat yang ditetapkan itu terletak jauh dari rumah? Calon tidak dibenarkan untuk menukar pusat PKSK kerana pusat yang ditetapkan untuk menduduki PKSK adalah berdasarkan pilihan calon. Adakah calon dikenakan bayaran untuk menduduki uh, pentaksiran ini? Tidak, tiada sebarang bayaran dikenakan bagi tujuan tersebut. Apakah persediaan yang perlu untuk menduduki PKSK? Semua calon yang telah membuat permohonan perlu satu membuat simakan pusat untuk menduduki PKSK. Okey, kedua mencetak slip pendaftaran, ketiga membawakan pengenalan, keempat membawa alat tulis, kelima memakai pakaian seragam sekolah, keenam memastikan diri sihat dan tidak bergejala COVID-19 dan juga terakhir uh ketujuh bawa dan sentiasa memakai pelindung muka mengikut saranan Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga amalkan penjarakan fizikal. Soalan ke-25, jika saya bergejala COVID, bolehkah saya menduduki PKSK? Calon yang bergejala tidak boleh menduduki PKSK selaras dengan arahan Kementerian Kesihatan Malaysia. Soalan yang ke-26, apakah yang boleh saya lakukan jika saya bergejala? Jalani pemeriksaan kesihatan di klinik-klinik Kementerian Kesihatan Malaysia berhampiran dan dapatkan pengesahan daripada pengamal perubatan bertauliah. Maklumkan kepada pusat ujian agar PKSK khas dijadualkan semula untuk anda kelak. Jika saya telah disahkan positif COVID-19, bolehkah saya menduduki PKSK? Tidak boleh. Maklumkan kepada pusat ujian PKSK khas akan dijalankan selepas pesakit disahkan sembuh oleh pengamal perubatan bertauliah. Dan ini adalah soalan yang terakhir. Jarak rumah saya dengan pusat PKSK terlalu jauh. Apa yang perlu saya lakukan? Anda perlu berhubung dengan pejabat pendidikan daerah PPD untuk tindakan selanjutnya. Okey begitulah tadi uh, penerangan tentang pentaksiran kemasukan sekolah khusus uh, yang diperolehi maklumatnya diperoleh daripada putus rasmi Kementerian Pendidikan Malaysia. Uh, saya harap uh, penerangan ini jelas dan serba sedikit membantu kita untuk memahami apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan P PKSK ini dan bagaimana kita Perlu mengambil tindakan-tindakan tertentu termasuk pendaftaran, simakan dan juga persediaan-persediaan awal. Terutama kepada anak-anak yang akan menduduki pentaksiran ini. Okey, itu sahaja perkongsian kita pada kali ini. Sampai berjumpa di lain masa. Jangan lupa like, share dan juga bunyikan loceng untuk anda mendapat maklumat-maklumat terbaru tentang isu-isu pendidikan di channel Cikupian ini. Sampai berjumpa lagi. Salam hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.